3 tips untuk rambut yang sihat, kuat dan tidak botak. Yang pertama, elakkan pengambilan makanan proses dan makanan segera yang tinggi dengan MSG yang melibatkan masalah keguguran rambut. Yang kedua, elakkan pengambilan makanan yang tinggi gula dan juga makanan proses yang tinggi dengan tepung gandum kerana dia boleh mengganggu hormon kita menyebabkan masalah keguguran rambut. Tips yang ketiga adalah amalkan pengambilan minyak sihat dan juga boleh meletakkan minyak sihat di bahagian rambut kita dengan mencampurkan 4 minyak ni. Minyak kelapa dara 2 bahagian, minyak zaitun 1 bahagian, minyak kelapa sawit merah 1 bahagian dan setengah lagi bahagian ialah habatus sauda. Jadikan dalam satu bekas dan spray pada rambut kita hari untuk menguatkan akar rambut dan mengelakkan rambut gugur serta melambatkan uban. Inilah 3 tips yang kita boleh amalkan untuk rambut yang lebih sihat dan kuat.